Assalamualaikum dan salam sejahtera. Para pendidik dan penonton sekalian, bersama-sama dengan saya pada hari ini ialah seorang tokoh pendidik iaitu Encik Muhammad Dahlan bin Muhammad Ramli, pendidik yang akan berbicara tentang tajuk uh, kemahiran berfikir dalam pemahaman karangan. Apa khabar Encik Dahlan? Khabar baik. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah kemahiran berfikir dalam pemahaman karangan. Jadi sebagai permulaan mungkin Cik Dahlan dapat menerangkan bagaimanakah lazimnya guru memberikan latihan kepada muridnya untuk memahami karangan pada masa sekarang. Secara lazimnya, murid-murid digalakkan menjawab soalan-soalan pemahaman di bahagian akhir karangan tersebut. Nampaknya cara ini pengajaran hanya berlaku secara satu hala kerana murid hanya digalakkan menjawab soalan itu secara bersendirian. Cara ini pun baik juga. Namun demikian, kita harus mengambil kira bagaimana proses mengemukakan soalan itu berlaku supaya dengan ini kita dapat membantu murid-murid memahami karangan tersebut. Jadi, kita seharusnya mengemukakan soalan itu secara lisan. Supaya dengan itu kita dapat mengetahui, ya, kita dapat mengetahui bagaimanakah kemampuan murid itu menjawab soalan. Dan jika dikenalpasti bahawa soalan yang dijawab itu kurang memuaskan, maka guru boleh membantu murid tersebut menjawab soalan dengan lebih tepat. Ataupun guru boleh juga meminta ya meminta rakan pelajar ataupun rakan murid itu tolong menjawab bagi pihaknya. Kemudian kita juga dapat mengaitkan soalan itu dengan pengalaman murid. Jadi murid-murid akan rasa dirinya dihargai apabila kita mengaitkan soalan-soalan itu dengan pengalamannya. Jadi saya rasa secara uh, mengemukakan soalan ini lebih berkesan kerana kita dapat meninjau sejauh manakah kemampuannya, dan juga kita dapat mengaitkan soalan itu dengan pengalaman murid. Kemudian soalan yang pelbagai aras ini juga adalah baik untuk meningkatkan pemahaman murid dari segi uh, karangan yang sedang dibaca. Nampaknya salah satu cara untuk membantu murid memahami karangan ialah dengan mengemukakan soalan. Jadi, apakah kaitannya soalan ini dengan kemahiran berfikir? Ya, sebelum saya menjawab uh, soalan tersebut, uh, elok kiranya saya memberikan definisi kemahiran berfikir itu dahulu. Kemahiran berfikir ialah kemampuan seseorang itu menggunakan mindanya untuk mencari makna dan memberikan idea. Kemudian seseorang yang menjawab soalan itu akan memberikan sebab dan mengapa jawapan itu dijawab demikian kemudian kemahiran berfikir juga terdiri daripada pelbagai aras iaitu aras rendah dan aras tinggi jadi dalam soalan biasanya kita kemukakan berdasarkan aras-aras uh, tertentu termasuklah aras tinggi jadi kemahiran berfikir ini terdiri daripada pelbagai uh, jenis kemahiran antaranya termasuklah membandingkan dan membezakan, membuat kategori, mengusul periksa andaian, membuat inference, membuat keputusan dan menyelesaikan masalah. Jadi itulah kaitannya dengan kemahiran berfikir. Tadi Encik Dahlan ada berkata bahawa soalan-soalan yang hendak dikemukakan itu ya perlulah terdiri daripada pelbagai aras. Jadi, apakah jenis soalan itu? Jenis soalan ini ialah lingkaran soalan. Ini merupakan satu daripada alat berfikir yang dapat meningkatkan pemahaman murid terhadap karangan yang sedang dibaca. Dapatkah Encik Dahlan menerangkan apakah yang dimaksudkan dengan lingkaran soalan itu? Lingkaran soalan terdiri daripada beberapa skop atau aras iaitu skop perkara. Apabila kita sebut perkara, bermakna perkara yang sedang dibaca ataupun dibincangkan oleh murid. Misalnya perkara itu terdiri daripada tajuk buluh dan kegunaannya. Maka soalan-soalan yang dikemukakan itu haruslah bertumpu kepada teks sekarang itu sendiri. Yang kedua ialah skop i individu. Individu ni maknanya kita ingin tahu bagaimanakah pengalaman murid tentang tajuk yang dibicarakan tadi iaitu tajuknya ialah buluh dan kegunaannya kemudian kita kemukakan soalan untuk mencungkil pengalaman murid tersebut kemudian soalan uh, skop yang ketiga ialah skop LI luar individu luar individu ini bermakna kita kemukakan soalan yang boleh mencungkil pengetahuan ataupun maklumat yang diperoleh o, oleh pelajar ataupun murid tadi daripada sumber-sumber lain seperti sumber daripada tokoh-tokoh tertentu dan juga bahan bacaan. Seperti yang kita lihat dalam rajah ini, rajah ini menunjukkan bahawa yang di tengah-tengah itu ialah teks yang sedang dibaca iaitu buluh dan kegunaannya. Jadi secara mudahnya kita kemukakan soalan berdasarkan P perkara, I individu dan LI luar individu. Maknanya P, I, L, I. Jadi secara mudah kita sebut Pili. Soalan berdasarkan Pili. Kita telah berbicara ya, tentang jenis-jenis lingkaran atau skop soalan. Jadi Encik Dahlan, uh, bolehkah Encik jelaskan langkah-langkah uh, pengajaran dan pembelajaran untuk menggunakan lingkaran soalan ini. Cara menjalankan kaedah ini ialah guru perlu menyediakan bahan. Misalnya dalam hubungan ini guru menyediakan bahan yang bertajuk buluh dan kegunaannya. Kemudian guru hendaklah mengedarkan bahan ini kepada semua murid dan minta mereka membaca bahan itu secara senyap. Kemudian guru bolehlah menyoal soalan lingkaran ini berdasarkan skop yang telah kita bincangkan tadi iaitu kita kemukakan soalan berdasarkan B itu bermaksud perkara yang terdapat dalam teks. Soalan-soalan ini hanya berfokus kepada teks yang dibaca sahaja. Selepas itu kita kemukakan pula soalan untuk mencungkil pengalaman murid tentang buluh. Jadi ini dinamakan soalan untuk individu. Kalau tadi P, sekarang ialah I, individu. Dan akhir sekali, cikgu bolehlah kemukakan soalan untuk mengetahui sumber sumber tambahan yang diperoleh oleh murid sama ada daripada orang lain ataupun sumber bacaan ataupun daripada ramalan mereka terhadap masa akan datang. Jadi, guru-guru bolehlah mengemukakan soalan ini mengikut urutan pusingan jam. Jika kita perhatikan raja ini, ternyata soalan-soalan boleh dikemukakan berdasarkan kepada skop P atau perkara terlebih dahulu. Adakah ini betul, Encik Dahlan? Ya, begitulah. Berdasarkan lingkaran-lingkaran inilah, maka soalan-soalan itu dikemukakan kepada murid. Biasanya soalan-soalan yang tidak dikemukakan itu bertitik tolak daripada skop P atau perkara. Kemudian guru bolehlah mengemukakan soalan dalam bentuk I ataupun individu. Seterusnya, guru hendaklah mengemukakan soalan yang bertujuan untuk mencungkil uh, pengalaman luar murid iaitu soalan berbentuk luar individu atau LI. Kemudian guru bolehlah meneruskan dengan menggunakan soalan-soalan lain mengikut lingkaran lingkaran yang sesuai. Jadi Encik Dahlan, uh, bolehkah kita menggunakan petikan buluh dan kegunaannya untuk menunjukkan contoh yang sebenar tentang setiap jenis lingkaran atau skop soalan tersebut? Baiklah, saya akan menerangkannya dengan lebih terperinci lagi tentang soalan-soalan yang akan dikemukakan oleh guru supaya kita dapat memahami keadaan ini dengan lebih jelas lagi. Dalam konteks pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu, P merujuk kepada tema, tajuk, isu-isu semasa, idea, peristiwa atau teks yang sedang dibaca. Misalnya dalam hal ini, perkara ialah buluh dan kegunaannya. Oleh itu, guru hendaklah mengemukakan soalan yang berkaitan dengan tajuk buluh dan kegunaannya. Guru bolehlah menggunakan apa saja aras asalkan soalan itu berkisar kepada tajuk buluh dan kegunaannya. Semasa menyediakan soalan untuk skop perkara, guru bolehlah menyediakan soalan-soalan pelbagai aras. Misalnya, kita bertitik tolak daripada aras pengetahuan, pemahaman, aras aplikasi, aras analisis, aras sintesis dan juga aras penilaian. Jadi guru bolehlah memilih mana-mana aras yang sesuai untuk mengetahui sejauh manakah murid mengingati perkara yang sedang dibaca itu. Jadi perlulah kita ingat bahawa soalan untuk lingkaran P hendaklah dipetik secara langsung daripada teks. Dengan kata lain, jawapan juga hendaklah diberikan berdasarkan teks mata-mata. Cuba perhatikan klip video ini dan telitilah soalan yang dikemukakan oleh guru dan juga jawapan yang diberikan oleh murid. Buluh tergolong dalam jenis tanaman apa? Siapa boleh jawab? Sabi? Setahu saya, buluh tergolong dalam keluarga rumput, cikgu. Betul. Buluh tergolong di dalam keluarga rumput. Baiklah, mengapakah buluh digolongkan dalam keluarga rumput? Siapa yang boleh jawab? Azah? Buluh digolongkan ke dalam keluarga rumput kerana daunnya menyerupai rumput, cikgu. Betul. Sebab buluh daunnya mempunyai menyerupai, menyerupai. Rumput. Rumput. Betul. Okey. Baiklah. Seterusnya, Cikgu nak tanya kamu semua, apakah kegunaan buluh sebagaimana terdapat dalam karangan yang awak baca? Siapa boleh jawab? Dania. Kegunaan buluh ialah untuk membuat raga, niru, batang payung, losong lemang dan Uh, Bubu, cikgu. Betul. Bagus, Daniel. Baik, Daniel boleh duduk. Adakah kamu pernah menggunakan buluh untuk membuat sesuatu? Siapa boleh jawab? Baik, Afiq. Saya menggunakan buluh untuk membuat rangka. Wow, cikgu. Bagus, Afiq. Afiq menggunakan buluh untuk membuat rangka. Wow. Baiklah, Aini, ada apa-apa awak nak tambah? Saya menggunakan bulu untuk mengair pokok mangga, cikgu. Betul. Bahasa awak tu salah ya. Bukan pokok mangga, buah mangga. Baiklah, seterusnya. cikgu. Nampaknya guru mula beralih kepada lingkaran individu. Betul ke andaian saya itu, Encik Dalam? Memang betul apa yang dikatakan oleh pengerusi tadi. Di sini dapat kita perhatikan bahawa Guru cuba mengaitkan bahan karangan itu dengan pengalaman individu murid. Jawapan ini tidak terdapat dalam teks. Dan begitu juga kita lihat soalan seperti ini jarang-jarang dikemukakan oleh guru kepada murid. Bentuk soalan ini bertujuan untuk mencungkil pengalaman murid tentang tajuk yang sedang dibaca. Dengan cara ini, murid berasa diri mereka dihargai dan mereka berasa bangga kerana pengalaman mereka dapat digunakan dan dikongsikan bersama-sama dengan murid-murid lain. Jadi, eloklah kita perhatikan soalan-soalan yang dikemukakan oleh guru dan juga jawapan-jawapan yang diberikan oleh murid sekali lagi. Baiklah, seterusnya Cegu mau tanya Ya, Ahwat, ada apa-apa Ahwat nak tambah? Saya menggunakan buluh untuk buat tanglung, cikgu. Betul, bagus ya untuk membuat tanglung. Baik, bagaimana kamu membuat tanglung dengan menggunakan buluh Ahwat? Tanglung yang saya buat berbentuk ikan. Mula-mula saya membentukkan rangka seekor ikan dengan menggunakan buluh dan dawai. Saya saya tampalkan plastik berwarna pada rangka ikan tersebut. Selepas itu, saya lukis uh, mata, sisik dan ekor ikan. Akhir sekali, saya ikatkan benang pada bahagian atas rangka ikan dan saya sangkutkan benang pada buluh yang telah saya raut. Pada waktu malam, saya nyalakan lilin dalam talung itu. Cantik, cikgu. Begitulah menarik sekali pengalaman ahwat menggunakan bulu untuk membuat tanglung. Baik, cikgu nak tanya kamu semua. Siapakah yang ada pengalaman lagi menggunakan buluh? Ah, kita tengok Iqbal. Iqbal. Saya menggunakan buluh untuk membuat pelita pada hari raya haji dan hari raya puasa, cikgu. Boleh Iqbal ceritakan bagaimana Iqbal membuat pelita dengan menggunakan buluh? Mula-mula saya mengambil seras buluh. Kemudian saya menubuk lubang besar di tengah-tengah buluh itu. Kemudian saya hendak dua lubang kecil di kiri dan kanan lubang besar itu. Selepas itu saya memasukkan semua pelita ke dalam lubang kecil yang saya tebuk tadi. Selepas itu saya menuangkan minyak kan minyak tanah ke dalam lubang besar itu. Saya menutupnya dengan gabus. Akhir sekali saya pun meletakkannya di, di atas tiang kecil. Pada waktu malam saya pun menyalakan pelita itu. Nampaknya murid tersebut betul-betul menceritakan pengalamannya sendiri ya, bagaimana dia membuat pelita bulu. Dan saya lihat murid-murid yang lain juga begitu tertarik dengan pengalaman tersebut. Mungkin dengan perkongsian maklumat ni, murid-murid lain lebih memahami karangan yang sedang dibaca itu? Ya, memang betul apa yang dikatakan oleh pengurusi tadi. Sebenarnya, murid lebih mudah memahami cerita yang disampaikan oleh rakannya sendiri. Begitulah kekuatan dan keistimewaan lingkaran soalan ini. Encik Dalan telah pun berbicara tentang lingkaran soalan perkara dan lingkaran soalan individu. Jadi bagaimana pula dengan lingkaran soalan luar individu? Soalan luar individu ini merujuk kepada soalan yang dikemukakan di luar skop individu. Dalam hubungan ini, Soalan-soalan yang hendak dikemukakan untuk luar individu hendaklah berfokus kepada pengetahuan dan pengalaman murid yang diperoleh melalui orang lain, bacaan, peristiwa-peristiwa yang lalu, ramalan dan juga pandangan sendiri. Namun demikian, soalan-soalan yang hendak dikemukakan itu perlulah berkaitan dengan tema atau tajuk yang sedang dibincangkan. Jadi lingkaran soalan luar individu ni uh, digunakan untuk mencungkil pengetahuan murid tentang buluh yang maklumatnya diperoleh berdasarkan sumber lain. Ya, memang betul apa yang dikatakan itu. Sebagai contoh, saksikanlah contoh-contoh soalan yang dikemukakan oleh guru ini. Baiklah murid-murid. Siapa yang tahu apakah kegunaan buluh untuk masyarakat di tempat lain? Siapa boleh jawab? Ah, ha, Nabiha. Cikgu, saya melihat remaja di Sarawak menggunakan buluh untuk menari sambil melompat dan melangkah di atas buluh yang digerak-gerakkan. Bagus, Nabiha. Pernah melihat orang asli Sarawak menggunakan buluh untuk menari-nari. Okey. Sakinah, ada apa-apa Sakinah nak tambah? Cikgu, saya pula melihat orang asli Pahang mengetuk-ketuk buluh sambil mengikut irama yang tertentu sambil mengiringi tarian tradisional mereka, cikgu. Okey, bagus Sakinah. Baiklah murid-murid, siapa yang boleh ceritakan kepada cikgu apakah pula kegunaan buluh pada zaman dahulu? Siapa boleh? Mina Cikgu, saya pernah membaca bahawa pada zaman dahulu, orang di negeri Cina menulis surat menggunakan daun bulu kering yang besar. Betul. Betul, Mina. Mina pernah membaca buku bahawa orang Cina pernah menggunakan bulu untuk menulis surat. Ainul, ada apa-apa nak tambah? Cikgu, orang Cina juga menggunakan ranting bulu sebagai kalam untuk menulis. Betul. Dan orang Cina juga menggunakan buluh sebagai kalam untuk menulis. Baiklah murid-murid. Cikgu nak tanya lagi boleh? Apakah jenis tumbuhan lain yang seakan akan dengan buluh? Siapa boleh jawab? Hmm, Azim? Saya rasa pokok rotan itu. Ya. Betul. Betul tak murid? Betul. Ha, rotan seakan-akan serupa dengan buluh. Bagus Azim. Baiklah murid-murid, pada pendapat kamu, apakah persamaan dan perbezaan antara buluh dengan rotan? Cikgu minta murid-murid buat dalam pengurusan grafik yang cikgu edarkan tadi sebagai latihan. Mula-mula kita tengok persamaan dia dulu. Siapa yang boleh beritahu cikgu persamaan antara buluh dengan rotan? Siapa boleh? Baik, Izni. Dari segi persamaannya, kedua-duanya tumbuh liar di hutan cikgu. Betul, Izni. Kedua-dua tumbuhan tu adalah tumbuh liar di hutan. Baik, Haikal. Ada apa-apa Haikal nak beritahu cikgu? Kalau tak silap saya, cikgu, kedua-duanya ada buku dan ruas Betul. Kedua-dua buluh dengan rotan mempunyai buku dan ruas. Jadi dapatlah kita buat kesimpulan persamaan dua jenis tumbuhan. Kedua-duanya tumbuh liar di hutan dan kedua-duanya mempunyai buku dan ruas. Baiklah murid-murid sekalian. Sekarang kita meneliti perbezaan antara buluh dengan rotan. Siapa yang boleh beritahu cikgu? Apakah perbezaan kedua-dua tumbuhan ini? Siapa boleh? Wan? Dari segi dari segi ketupatannya, buluh lompang. Manakala rotan tumpat dan padat. Betul Wan, bagus. Buluh lompang dan rotan Tumpat. Okey. Oh, ah ada apa-apa Bahiyah nak beritahu lagi perbezaan? Cikgu, dari dari segi cara tumbuh, buluh tumbuh menegak manakala rotan tumbuh memanjat dan menjalar. Betul murid-murid? Hmm. Oh. Baik. Zahid, ada apa-apa nak beritahu? Dari segi ketahanan, buluh mudah pecah dan kurang tahan, manakala rotan liat dan tahan lama. Betul. Ada siapa-siapa lagi nak beritahu perbezaan? Nadia? Dari segi harganya, rotan lebih mahal daripada buluh, cikgu. Betul, murid-murid? Oh. Rotan lebih mahal daripada buluh. Afiq? Dari segi kegunaan pula, pokok buluh tidak dapat digunakan untuk mengikat sesuatu, cikgu. Tetapi pokok rotan boleh digunakan untuk mengikat benda. Bagus, Afiq. Baiklah, sekarang kita telah melihat perbezaan antara buluh dengan Rota! Nampaknya lingkaran soalan luar individu lebih mencabar dan menyebabkan murid berfikir secara lebih kritis. Ya, memang betul apa yang diperkatakan itu. Lingkaran soalan P lebih menekankan pengetahuan dan ingatan pelajar tentang subjek yang dibaca. Lingkaran I lebih menumpukan kepada tujuan untuk mencungkil pemahaman murid terhadap cara yang sedang dibaca. Dengan cara ini, murid akan dapat memahami perkara yang dibaca itu dengan lebih mendalam. Lingkaran luar individu pula bertujuan untuk menerokai sejauh manakah maklumat tentang bahan itu diperoleh daripada sumber lain, peristiwa atau masa yang lalu. Dalam lingkaran soalan, luar individu juga dapat kita kemukakan soalan yang memerlukan murid memberikan pendapat dan juga pandangannya. Di samping itu, lingkaran soalan LI juga menggalakkan murid memberikan pandangan, membuat persamaan dan perbezaan dan membuat ramalan terhadap sesuatu. Contohnya, pada pendapat anda, apakah yang akan berlaku terhadap pokok-pokok buluh di hutan pada masa akan datang? Jika anda menjadi Menteri Pertanian, apakah usaha-usaha anda untuk mengekalkan pokok buluh supaya tidak pupus? Jadi, pengurusi, di sini inginlah saya merumuskan bahawa ketiga-tiga lingkaran soalan tadi mempunyai tumpuan yang berbeza. Lingkaran P untuk mencungkil pengetahuan dan ingatan murid terhadap perkara yang sedang dibaca. Lingkaran soalan I bertujuan untuk mencungkil sejauh manakah pengalaman individu murid tentang perkara yang sedang dibaca. Lingkaran soalan LI pula digunakan untuk mencungkil pengalaman yang diperoleh luar daripada diri murid iaitu sama ada daripada orang lain, peristiwa atau masa yang lalu. Di samping itu, Lingkaran soalan ini juga menggalakkan murid untuk memberikan pandangannya, membuat perbandingan dan membuat ramalan terhadap perkara yang akan berlaku pada masa akan datang. Begitulah kekuatan dan keistimewaan lingkaran soalan ini. Begitulah para penonton sekalian, perbincangan kita pada hari ini. Semoga dengan menggunakan kemahiran berfikir yang memberikan tumpuan kepada lingkaran soalan, anak didik kita akan dapat memahami karangan yang dibaca dengan lebih berkesan. Dengan itu, saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tetamu kita iaitu Encik Muhammad Dahlan bin Muhammad Ramli kerana sudi berkongsi maklumat dengan kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.